kasih atas peluang untuk saya ambil bahagian dalam perbahasan pelanjawan 2023. Saya ingin ucapkan tanya kepada yang amat berhormat Menteri Kewangan kerana telah membentangkan satu pelanjawan menunjukkan hala tuju pembangunan sektor ekonomi yang jelas kepada rakyat kita. Contohnya, 50 juta ringgit keran sepadan untuk peladang melaksanakan otomasi. Sektor peladangan dan komoditi adalah penting untuk KDNK negara kita. Peningkatan penggunaan robotik dan kecerdasan buatan adalah amat penting sekiranya kita mahu mengurangkan kebergantungan kepada buruh asing. Malah meningkatkan produktiviti uh, dan juga penghasilan. Saya telah banyak kali pangkikan isu ini dalam penggal yang lepas dan akhirnya dimasukkan ke dalam belanjawan kali ini. Mengkutikan bahawa Kerajaan perbaduan ini tak sama dengan kerajaan dulu yang hanya tahu mengikut jalan lama. Langsung tidak mempunyai iktizam politik untuk memacu inovasi. Syabas yang amat berhormat Tampun. Dan yang tiba salah satu isu penting yang saya mahu bangkitkan di sini adalah tentang reformasi institusi parlimen. Walaupun pelanjawan parlimen tersenarai, sebagai satu bab tersendiri dalam buku belanjawan. Tapi dari segi pengambilan kaki tangan dan pengurusannya, uh, seolah-olahnya, saya sebut seolah-olah sebab ini persepsi. Parlimen kita dilihat seolah-olahnya uh, hanya sama status dengan sebuah jabatan di bawah kementerian. Sudah tentu ini tak pernah. Parlimen merupakan satu daripada tiga bahagian penting setara dengan bahagian eksekutif dan kehakiman. Tapi malangnya persepsi itu sudah jadi sebegitu. Saya berharap akta perkhidmatan parlimen akan dikubahkan semula dalam bengkak ini. Jangan kita tunggu lagi. Sudah tiba masanya bagi semua yang berhormat dalam Dewan Yang Mulia ini bekerjasama demi memperkasakan institusi parlimen. Pastikan setiap jawatan kuasa pilihan khas mempunyai kaki tangan mencukupi untuk menjalankan tugas. Ahli-ahli yang berhormat boleh menyumbang idea, pandangan serta kritikan juga yang bernas bukan sahaja dalam Dewan Yang Mulia ini tetapi juga di setiap prosiding jawatan kuasa. Di Parlimen negara lain yang mempunyai sistem yang sama dengan Malaysia juga, jawatan kuasa memainkan peranan jauh lebih penting dalam parlimen, institusi parlimen mereka. Ahli parlimen negara lain juga tidak berada, tidak duduk sepanjang masa dalam dewan uh, ketika mereka bersidang. Kerana tugasan jawatan kuasa di mana-mana ahli-ahli yang berhormat dapat meneliti, menyoa, mengkritik, malah menambah baik dasar yang dilaksanakan oleh pihak pentadbiran. Ada juga parlimen luar negara yang menetapkan dua hari setiap minggu khusus untuk prosiding jawatan kuasa sahaja. Paling penting sekali, prosiding jawatan kuasa juga disiar langsung atas talian. Jadi ahli-ahli yang berhormat bukan sahaja boleh mengucap dalam dewan yang mulia ini. Malah YBYB boleh mengucap dalam menunjukkan persefahaman tentang isu tertentu ataupun kebijaksanaan anda dalam jawatan kuasa demi penambahbaikan dasar negara kita. Malangnya, sistem jawatan kuasa pilihan khas kita sekarang masih jauh daripada menyeluruh. Malah kita tidak mempunyai kaki tangan yang mencukupi selain daripada untuk menguruskan hak ewa jawatan kuasa kira-kira wang negara. Untuk memastikan ahli-ahli yang berhormat boleh memainkan peranan yang lebih bermakna, saya minta kerajaan mengubahkan semula Akta Perkhidmatan Parlimen dengan kadar segera tuannya tipe tua. Sebuah kerajaan yang bertanggungjawab perlu bersikap jujur dan telus kepada semua. Kita tahu keadaan ekonomi adalah mencabar. Justru yang amat berhormat tidak membentangkan satu pelanjawan gula-gula yang hanya berhasrat memancing undi dan sudah tentu tidak bertanggungjawab kalau dilihat dari aspek kemampanan masa depan rakyat dan negara. Paling penting sekali kita tidak boleh mengamalkan amalan creative accounting dalam penyediaan laporan perbelanjaan kita. perkara seperti perkhidmatan pengurusan sisa bekerja dan pembersihan awam seharusnya kekal sebagai perbelanjaan mengurus. Namun kerajaan terdahulu yang tidak bertanggungjawab telah membuat pengelasan semula dan meminta perkara tersebut ke perbelanjaan pembangunan. Tuan yang tipe 2, laporan Ketua Audit Negara tahun 2021 telah mendedahkan bahawa kerajaan sebelum ini telah melakukan pengelasan semula ke atas 41 projek yang melipatkan jumlah 8.71 bilion ringgit sebanyak 14% daripada perbelanjaan pembangunan tahun 2021. Kalau berbanding dengan tahun 2020, kadar peningkatan pengelasan semula ini adalah 213.8%. Jumlah peningkatan adalah 5.935 juta bilion ringgit. Sekiranya tidak melakukan creative accounting sebegini, akaun account semasa pada tahun 2021 telah mencecah defisit sebanyak 5 bilion ringgit. Ini menunjukkan betapa mencabarnya situasi fiskal negara kita. Malangnya, pihak sebelah sana masih membuat tuntutan hanya untuk memancing unti. Padahal mereka telah bergantung pada creative accounting untuk memberi gambaran yang baik Yang lebih baik semasa pentadbiran mereka Ini adalah satu penipuan Penipuan besar Tuan Yang Tiba Justru saya berharap Kerajaan Perpaduan sekarang Jujur dengan ahli-ahli yang berhormat di sini Jangan melakukan creative accounting Untuk memberi gambaran Yang tidak tepat Perkenaan fiskal negara kita Tuan Yang Tiba tua, Isu keempat Membangunkan keluarga sebagai hub teknologi pertanian. Projek pertanian moden telah dijalankan semenjak 2005 di negeri Johor berhampiran dengan kawasan saya. Namun teknologi pertanian berkembang secara pesat. Teknologi sekarang jauh lebih canggih daripada dua dekad yang lalu. Dalam belanjawan 2023 Kerajaan perpaduan telah memperuntukkan sejumlah 100 juta ringgit untuk sektor sekuriti makanan. Ini adalah satu inisiatif yang betul memandangkan keterjaminan makanan adalah isu yang amat penting sekarang. Pada masa yang sama, saya minta kerajaan turut ambil berat tentang perkembangan teknologi pertanian supaya kita boleh meningkatkan produktiviti makanan kita. Supaya objektif keterjaminan makanan akan tercapai. Justru saya mencadangkan pembangunan sebuah hub teknologi pertanian di Kluang. Kluang adalah daerah pertanian, bandar Kluang adalah bandar sekunder yang mempunyai faktor semula jadi yang baik. Justru uh, jurutera boleh terus test run idea baru mereka dalam kebun atau ladang sekitaran. Kita perlu menggalakkan pembangunan teknologi pertanian domestik. Bukan sekadar import idea, uh, pakat ataupun teknologi jentera dari luar negara. Kita mempunyai pakat, kita ada sumber manusia. Kita mampu melakukan satu lonjakan sekiranya kerajaan perpaduan ini mempunyai iltizam politik yang mencukupi. We can make agriculture sexy again dengan izin. Tuan yang tiba tua, uh, saya baru balik dari kawasan saya bagi ini kerana banyak daerah di negeri Johor dilanda banjir. Baru sahaja kawasan Keluang dilanda banjir pada hujung uh, bulan Januari. 34 hari nanti dilanda banjir sekali lagi. Apa maknanya? Tuan yang betul, yang tuan yang betul. Climate change is real. Dengan izin. Kita perlu ambil tindakan drastik. Laksanakan dasar yang betul-betul boleh melindungi nyawa dan harta rakyat kita. Jangan tunggu sampai sebahagian besar tanah air kita tenggelam, baru kita sedar. Namun begitu, kita perlu faham juga ada faktor-faktor lain yang kita mampu memperbaiki untuk elakkan banjir skala besar seperti ini. Misalnya, ada kawan tanya pada saya semalam, kenapa keluang juga dilanda banjir, ya? bukan keluang terletak kawasan hulu sungai? Itulah saya sendiri pun tak faham. Kenapa setiap kali hujan lebat, keluang yang terletak asal usus sungai dilanda banjir lebih dahulu kita mungkin tidak mampu membesarkan sungai. Kerana pembangunan bandar berlaku sebelah teping sungai, rumah kampung juga dibina depan sungai. Justru boleh tak kita mendalamkan sungai sedia ada supaya kapasiti hulu sungai ini ditingkatkan. Setiap kali saya bincang perkara ini dengan pegawai JPS daerah, masalah timbul adalah wang tak cukup. Saya minta tolong menteri sila bagi JPS Kluang bajet yang mencukupi untuk melaksanakan projek semua ni yang penting. Satu isu yang penting berkenaan banjir kali ini adalah apa prosedur pelepasan air empangan. Jabatan Meteorologi telah keluarkan Ramadhan, ramalan cuaca buruk dua atau tiga hari lebih dahulu. Adakah pihak perkenaan ambil maklum semua ini dan melepaskan air empangan lebih dahulu ataupun hanya ambil langkah pelepasan air empangan semasa hujan lebat air pasang untuk elakkan pecahat empangan. Boleh tak kita ambil langkah lebih proaktif dan bukan reactionary untuk petapan dengan bencana alam yang semakin serius. Kita kena ingat peranan kerajaan yang paling penting adalah melindungi nyawa dan juga harta rakyat kita. Uh, Tuan Yang Pertua, satu lagi isu penting yang saya uh, nak panggilkan dalam Dewan Yang Mulia ini Perkenaan uh, kehilangan habitat haiwan liar di negara kita Semenjak tahun lepas, kawasan saya, bandar Keluang telah menjadi sebuah night safari Saya pernah bangkitkan isu yang sama pada penggalapan lepas juga Dulu, gajah-gajah hanya cuba cari makanan di sekeliling ladang sawit dalam kawasan Sembrong, Mersing. Selepas hutan simpan kekal di kawasan Jemaluang diubah kepada ladang sawit, kumpulan gajah ini tak ada tempat lagi untuk berkumpul dan mencari makanan. Maka gajah di Johor terpaksa duduk dalam ladang sawit. Musnahkan kebun-kebun sekeliling kerana habitat dan sumber makanan semula jadi mereka sudah tiada lagi. Pendani kecil terjejas. Gajah hilang habitat kerana manusia mencerobohi habitat mereka. Setiap bulan, kalau bukan setiap minggu, saya akan terima aduan daripada penduduk setempat berkenaan aktiviti gajah di sekitar rumah mereka. Dulu, gajah hanya masuk ke kampung yang terletak di pinggir hutan. Sekarang, gajah masuk kawasan perumahan yang hanya lima minit dari pusat bandar. Saya mencadangkan supaya kita membinakan Eco Link untuk sambungkan hutan-hutan simpan kekal di Johor. Jadi gajah-gajah boleh bergerak ke hutan simpan kekal yang telah dipecah-pecahkan oleh lebu raya atau ladang sawit tanpa memberi kesan negatif kepada petani atau penduduk setempat. Tuan yang betul, saya akan gulung. Justru dengan ini, saya menjemput Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim untuk turun badang melawat night safari yang percuma di Kruang supaya menteri boleh faham masalah yang dihadapi oleh penduduk setempat. Ahli-ahli yang berhormat, yang berminat untuk memantau aktiviti gajah di kawasan perumahan manusia juga boleh turut sedi, uh, turut sedai semua dijemput tanpa charge free night safari tour di Bandar Keluang. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat Kluang dipersilakan yang berhormat Putrajaya.